Take it easy, brother. 30. Forty-one. 42. 44. 46. 7. 50. 51.
42. Six. 57. 60. 61. 62. 64. 65. 66. 6'8". 6'9". 70. 71. 71. Oh yeah, you know it. Thank you. 74. 75. 76. 77. 78.
79. Six. 87. 88.92 93 94. 95. 96. 97. 100. Let's keep going. That's under 20 minutes away. 101. 102.
105. That's it. 105 under 20 minutes. Peace.